Hai, saya Shina. Saya merupakan founder kepada Luna Lyra. Hari ini Shina nak bantu untuk siapa yang nak kulit cerah, glowing, lepas tu nak kulit sihat, cantik dan juga untuk rambut kuat, tak gugur lagi, cantik, bersinar. Ha, di sini Shina ada penyelesaiannya. Hanya kemam sahaja Luna Lyra. Koyak, tuang dalam mulut dan kemam. Mudah saja, bentuk seceh kecil sahaja. Senang dibawa. Dan ni semua kita punya pelanggan-pelanggan kita yang 90% ialah repeat customer. Produk ni selamat dan ramai yang sudah menggunakannya dan ramai yang bagi feedback sangat-sangat positif. Jadi untuk siapa yang nak dapatkan kulit cantik di samping juga untuk bantu rambut yang gugur tu, boleh dapatkan sekarang sebab hari ni Shina nak bagi 5 free gift menarik dan juga free postage. Kalau nak selamat, tak apa, kita hantar dulu kat rumah. Waktu hantar nanti baru you all bayar, baru selamat kan. Alright, so siapa nak sekarang sila klik link di bawah.